Seorang lelaki direman 7 hari bagi membantu siasatan kes bunuh seorang pencari barang buangan di Kuala Ketil, Baling, Kedah. Suspek berusia 40-an itu ditahan polis di Kuala Ketil semalam. Perintah reman bermula hari ini dikeluarkan penolong pendaftar Mahkamah Sungai Petani. Semalam, mayat seorang lelaki yang dilaporkan hilang 3 hari lalu ditemui dalam Sungai Ketil dipercayai dibunuh. Ketua Polis Daerah Baling, Superintenden Said Basri Said Ali berkata mayat lelaki itu ditemui kira-kira 1 kilometer dari Pekan Kuala Ketil, iaitu tempat mangsa dipercayai hilang Rabu lalu. Mangsa dikenali sebagai G. Sivaguru dilapor hilang selepas mencari barangan buangan di kawasan tong sampah di Pekan Kuala Ketil. Hasil pemeriksaan mendapati terdapat kesan kelaran pada leher mangsa dipercayai dibunuh. Seorang peminta derma